Assalamualaikum dan selamat sejahtera anak-anak murid Cikgu Anis. Baiklah, kembali lagi kita pada video pembelajaran baru. Baiklah, pada pembelajaran kali ini, kita akan mempelajari satu lagi tajuk baru dalam pendidikan seni visual tingkatan 2. Jadi, apakah tajuk itu? Tajuk itu ialah tajuk 2 iaitu seni lukisan. Sebelum memulakan pembelajaran kita, seperti biasalah cikgu akan menerangkan serba sedikit standard kandungan dan juga standard pembelajaran bagi tajuk ini. Baik, jadi apakah standard kandungan bagi tajuk ini? 2.1 Pemahaman terhadap konsep seni lukisan dalam bidang seni halus. 2.2 Eksplorasi dan aplikasi pengetahuan dalam penghasilan seni lukisan. 2.3 Menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dalam penjanaan tugasan. Dan 2.4 Penghayatan terhadap hasil karya seni lukisan dengan menggunakan istilah dalam bahasa seni visual. Jadi, apakah yang pelajar akan dapat bila belajar tajuk ni? Jadi, standard pembelajarannya ialah murid boleh 2.11 menjelaskan definisi seni lukisan, 2.12 memerihalkan perkembangan seni dari aspek yang pertama sejarah lukisan gua tempatan, yang kedua pelukis tempatan dan yang ketiga karya lukisan pelukis tempatan. Baiklah murid-murid semua, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan pembelajaran kita dengan tajuk ini. Kita mulakan dengan definisi seni lukisan. Jadi apakah definisi seni lukisan? Lukisan merupakan suatu teknik menggambar atau hasil kerja seni yang menggunakan media kering atau media yang minimal. Contoh media kering yang selalu kita gunakan dalam seni lukisan adalah pensel, crayon, pen, pastel, arang, pensel warna, dawat dan kapur. Jadi, ini adalah kapur. Biasa kita gunakan kan kalau zaman dulu-dulu, zaman cikgu sekolah, kita guna kapur tulis dekat papan hitam. Ini adalah dawat, ni pensel, pensel warna, crayon dan juga pen penanda. Jadi kat mana media kering ni digunakan? Okey, seterusnya. Media kering tadi kebiasaannya digunakan di atas permukaan dua dimensi, 2D seperti kertas, ini kertas lukisan, kanvas, kardbord, plastik, papan dan juga dinding. Okey, lukisan boleh menjadi hasil karya tersendiri selain menjadi asas kepada penghasilan seni lain seperti seni catan, seni cetakan, seni arca dan sebagainya. Pada era digital ini, lukisan dihasilkan melalui komputer dengan menggunakan perisian tertentu. Dengan kecanggihan tersebut, ia membolehkan seni lukisan dihasilkan dengan lebih cepat dan mudah. Kebiasaannya dulu kita tak diperkenalkan lagi dengan teknologi, tapi sekarang dah macam-macam gadget, macam-macam teknologi yang kita ada. Okey, ini antara contoh lukisan yang dihasilkan menggunakan Adobe Illustrator dan juga Adobe Photoshop. Ini lukisan digital lah. Baik, seterusnya, sejarah perkembangan seni lukisan. Sejarah lukisan gua tempatan. Sejarah lukisan gua di Malaysia dianggarkan berusia sekitar 3000 hingga 4000 tahun. Ha, lama kan? Lukisan zaman Neolitik yang terdapat pada dinding gua Tambun misalnya dihasilkan menggunakan hematit berwarna merah. Okey, kat sebelah kanan ni ialah hematit. Lukisan tersebut mempamerkan figura manusia sedang menari dan mencangkung. Terdapat juga lukisan haiwan buruan, lukisan geometri dan kesan cap tapak tangan. Jadi, jom kita tengok lukisan dinding tersebut. Okey, ni kalau lukisan dinding yang terdapat di Gua Tambun tadi yang cikgu cakap tu. Terdapat lukisan yang dilukis seakan-akan gambar aktiviti perburuan binatang dengan menggunakan lembing. Lukisan lama yang berharga ini termasuklah lukisan orang asli purba, rusa, pelanduk, kura-kura dan dugong. Gua Tambun ini terletak berdekatan dengan Kem Syed Putra Tambun Ipoh. Seterusnya,
Ini juga antara lukisan yang terdapat pada Gua Kain Tamiah yang dihasilkan oleh masyarakat peribumi Sarawak. Lukisan dinding sepanjang 200 kaki di Gua Batur Kepu ini menggambarkan kehidupan masyarakat primitif. Okay, ini lukisan dinding yang terdapat di Gua Kain Hitam Niah Sarawak. Dan yang terakhir ialah lukisan dinding yang terdapat di Gua Merapuh Pahang. Ha, lukisan ini dia macam sukar sikit untuk ditafsir. Lukisan ini menggambarkan figura-figura lidi dalam kedudukan yang aneh. Ha, tengok kan? Bezakan dengan lukisan gua yang dekat Gua Tambun dengan Gua Niah tadi. Seterusnya ialah pelukis-pelukis karya tempatan. Jadi siapakah pelukis-pelukis tempatan yang terdapat di negara kita pada zaman dahulu? Yang pertama ialah Abdullah Arif. Dia terkenal sebagai pelukis cat air, ilustrator dan pelukis komik. Beliau menghasilkan ilustrasi berbentuk kartun, contohnya The Long Omnipen 1942 yang bertemakan Pulau Jepun. Okey, ini adalah lukisan tersebut. Lukisan beliau juga terdapat dalam buku panduan akal 1955 yang menjadi teks di sekolah-sekolah Persekutuan Tanah Melayu pada ketika itu. Okey, ini ialah buku panduan akal yang telah dihasilkan oleh Abdullah Arif. Yang kedua, pelukis karya tempatan ialah Saidin Yahya. Beliau merupakan pelukis komik dan ilustrator yang terkenal di Malaysia. Lukisannya berpegang teguh kepada tradisi Melayu yang berasaskan prinsip moral dan unsur-unsur patriotik. Tema dan penggunaan watak-watak komiknya membawa nilai kemelayuan dan tradisional. Beliau menghasilkan siri komik untuk majalah Guru dan judul Puteri Langkawi antara tahun 1954 hingga 1956. Unsur-unsur pendidikan terselit dalam setiap karyanya. Okey, ini ialah hasil karya daripada Saidin Yahya yang bertajuk Hang Tuah 1954 menggunakan pen dan dawat. Dan ini ialah majalah Guru dengan judul Puteri Langkawi yang cikgu beritahu tadi. Okey. Pelukis dan karya tempatan seterusnya ialah Muhammad Husin Enas. Karya-karya beliau banyak memaparkan wajah-wajah yang membawa mesej budaya melalui penampilan pakaian dan kegiatan sosial masyarakat Malaysia. Melukis menggunakan media pastel dan arang. Bapa Portret Malaysia dan digelar juga pelukis portret diraja. Beliau turut menghasilkan karya yang menggambarkan masyarakat pribumi Sarawak dan Sabah. Okey, hasil karya yang pertama ialah Gadis Menumbuk Padi. Nampak tak seorang gadis sedang memegang penumbuk padi. Lukisan ini dihasilkan menggunakan arang dan pastel dan dihasilkan pada tahun 1958. Dan lukisan yang kedua ialah East Coast Girl dan dihasilkan pada tahun 1985. Baiklah, mari kita lihat pada pelukis dan karya tempatan yang seterusnya iaitu Zulkifli Buyung. Zulkifli Buyung mendapat bimbingan daripada Patrick Engkah On yang merupakan seorang pelukis terkenal. Beliau merupakan seorang ahli Wednesday Art Group dan gemar dalam menggunakan kanak-kanak sebagai tema dalam karyanya. Okey. Karya beliau menggunakan media soft pastel. Okey, perbezaan soft pastel dan juga kapur. Soft pastel ni dia lebih lembutlah kalau nak dibandingkan dengan kapur. Dan di usia beliau 16 tahun, beliau telah banyak memenangi pelbagai anugerah dan penghargaan. Okay, ini soft pastel yang cikgu kita tadi. Okey, ini adalah hasil karya yang dihasilkan oleh Zulkifli Buyung. Yang pertama ini ialah bertajuk Kelambu pada tahun 1964 dan dihasilkan menggunakan soft pastel. Dan lukisan karya yang kedua ialah yang bertajuk Kapal Kertas dihasilkan pada tahun 1966 dan juga menggunakan media soft pastel. Okey, pelukis dan karya seterusnya ialah Datuk Lat. Siapa pernah tengok cerita ni, Kampung Boy? Beliau merupakan seorang pelukis kartun Malaysia dan telah menerbitkan lebih daripada 20 jilid kartun sejak berusia 13 tahun. Banyak tu. Umur 13 tahun je dah buat 20 jilid kartun kan? Hasil karyanya yang terkenal telah dibukukan iaitu Kampung Boy,
pada tahun 1979 dan diterbitkan di banyak negara. Karya beliau menggambarkan suasana sosial dan politik Malaysia secara satira. Beliau menggunakan nit dan berus dan teknik dalam hasil karya beliau agak mencabar dan artistik. Nampak tu? Daripada komik, ada juga dijadikan cerita di kaca TV. Okey. Itu saja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Jadi jom kita buat rumusan pembelajaran tentang tajuk 2 seni lukisan dalam pendidikan seni visual tingkatan 2. Jadi hari ini kita dah belajar apa? Kita dah belajar apa itu definisi seni lukisan, kita dah belajar sejarah. Okey, sejarah lukisan pada dinding gua tempatan iaitu Gua Tambun Perak terdapat figura manusia, haiwan, geometri dan juga cap tapak tangan. Sejarah lukisan di Gua Kain Hitam Niah Sarawak, gambaran kehidupan masyarakat yang primitif dan juga Gua Merapuh Pahang, figura orang lidi dalam kedudukan yang aneh. Jadi tokoh seni yang kita dah belajar hari ini ialah Abdullah Arif, iaitu karya ilustrasi beliau berbentuk kartun dan bertemakan patriotik. Saidin Yahya, beliau menerapkan prinsip moral dan unsur patriotik. Muhammad Hussein Enas memaparkan mesej budaya. Zulkifli Buyong menggunakan tema alam kanak-kanak dan Datuk Lat gambaran sosial dan politik semasa secara satira. Dan akhir sekali ialah media dan bahan. Jadi media dan bahan yang kita belajar awal tadi ialah yang pertama pen, yang kedua soft pastel, yang ketiga charcoal pencil atau arang, yang keempat pensel warna, yang kelima, oil pastel atau crayon. Yang keenam, chalk atau kapur. Yang ketujuh, pensel. Dan yang ke-8, ink atau dawat. Baiklah, itu saja untuk video pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.